persiapan yang kami sediakan ialah yang pertama kita persiapan kita ialah bersedia untuk berhadapan satu lawan satu. Yang kedua, kekuatan kita mestilah bergantung kepada kekuatan Barisan Nasional Selangor sendiri, bukannya bergantung kepada kelemahan pihak lawan. Yang ketiga, kita telah berjaya menekankan perpaduan. Jadi dengan beberapa perancangan ini, insyaAllah Barisan Nasional Selangor akan turun dalam pilihan ini sebagai underdog. Kerana sebagai underdog, artinya kita yakin tidak ada perkara yang mustahil dalam politik. Kalau dulu kita pernah menang hebat tahun 2004 dan kita kalah 2008, tidak mustahil kita boleh bangkit dan menang semula dalam pilihan raya yang akan datang. Selain daripada peranan pemuda, pemuda UMNO, kita juga menggerakkan NGOs. NGOs sama ada bawah gabungan Majlis Belia Selangor dan juga NGO-NGOs yang lain yang kita gerakkan, kerana kita pegang prinsip bahawa untuk mendekati pengundi-pengundi muda, kita mesti mengamalkan UMNO++.